Pemirsa, kita mulai berita hari ini dengan kabar mengejutkan dari tanah Malaysia. Sebanyak 36 warga Bangladesh ditahan oleh pihak berwenang Malaysia karena diduga terlibat dalam jaringan militan yang menyebarkan paham radikal ISIS. Operasi besar-besaran ini menunjukkan ketegasan pemerintah dalam menjaga kedaulatan dan keamanan nasional dari ancaman ekstremisme asing. Udah kayak reporter televisi aja ya. Oke teman-teman, langsung saja disimak. Polis Diraja Malaysia PDRM menahan 36 warga Bangladesh terlibat gerakan militan berasaskan ideologi Islamic State IS dalam beberapa serbuan di Selangor dan Johor. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasruddin Ismail berkata penahanan itu adalah hasil operasi berfasa sejak 24 April lalu. Menurut Saifuddin, hasil resikan cawan khas PDRM mendapati kumpulan itu menyebarkan fahaman ekstremis IS, menubuhkan sel pengrekrutan, mengumpul dana dan merancang untuk menggulingkan kerajaan di negara mereka. 5 individu telah didakwa di Mahkamah Session Shah Alam dan Johor Bahru. 15 lagi dikenakan perintah pengusiran, manakala 16 individu masih dalam siasatan lanjut. KDN menegaskan bahawa Malaysia tidak akan dibiar menjadi pengkalan rekrut atau transit kepada gerakan militan asing. Seramai 36 warga Bangladesh telah ditahan dalam satu operasi besar-besaran oleh Polis Diraja Malaysia PDRM bermula 24 April lalu selepas disyaki membawa masuk pahaman radikal berideologi Islamic State ke Malaysia. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasruddin Ismail, penahanan itu adalah hasil risikan berterusan cawangan khas PDRM yang berjaya membongkar jaringan militan asing aktif di beberapa lokasi di Selangor dan Johor. Daripada jumlah yang ditahan, 5 individu telah didakwa di bawah bab via kanun keseksaan di Mahkamah Seksyen Shah Alam dan Johor Bahru, manakala 15 lagi dikenakan perintah pengusiran. Siasatan lanjut masih dijalankan ke atas 16 individu yang lain bagi menentukan tahap penglibatan mereka. Risikan mendapati kumpulan tersebut bukan sahaja menyebarkan ideologi pelampau dalam kalangan komuniti mereka, malah turut aktif mengumpul dana bagi membiayai aktiviti keganasan, serta dipercayai terlibat dalam usaha menjatuhkan kerajaan sah di negara asal mereka. Saifuddin berkata, tindakan tegas ini mencerminkan komitmen kerajaan Madani dalam memastikan keselamatan dan kedaulatan negara sentiasa dilindungi. Beliau turut memberi amaran bahawa sebarang cubaan menjadikan Malaysia sebagai pangkalan atau transit untuk operasi ekstremis asing akan ditangani dengan langkah tegas, pantas dan berkesan. 36 জন বাংলাদেশি টেরোরিস্ট আটক মালয়েশিয়াতে। শুনলে আশ্চর্য লাগলেও এটাই সত্যি। জোহর বারু এবং সেলাঙ্গর ডিস্ট্রিক্টের শাহ আলম হতে এই 36 জন বাংলাদেশি টেরোরিস্টকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। 36 জনের মাঝখান থেকে 5 জনকে আদালত সাজা শুনিয়েছে, 15 জনকে ইমিগ্রেশন দেশে পাঠিয়ে দেওয়ার ব্যবস্থা করতেছে, বাকি 16 জনের মামলা চলমান। মালয়েশিয়ার পুলিশ আরও জানিয়েছে এই টেরোরিস্ট সেলাঙ্গর ডিস্ট্রিক্টের শাহ আলম এবং জোহর বারু থেকে তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তাদের মূলত কাজ হচ্ছে মালয়েশিয়ায় টাকা কালেকশন করা, যেই টাকা দিয়ে তারা বাংলাদেশের সরকার পতন ঘটাবে। টেরোরিস্টরা বিভিন্নভাবে মালয়েশিয়ায় থেকে এমন প্রিপারেশন নিতেছিল এবং এক সময় মালয়েশিয়ার ইমিগ্রেশন এবং পুলিশের হাতে তারা অ্যারেস্ট হয়। কথা হচ্ছে যারা এই ধরনের কর্মকাণ্ডগুলি করেন, আপনারা কি একবারও ভাবেন যে মালয়েশিয়াতে 14 থেকে 15 লক্ষ মানুষের বসবাস। এই 15 লক্ষ বাংলাদেশি আজকে কালকে একটা সপ্তাহ এই নিউজটা সারাদিন সবার কানে কানে থাকবে। একে তো মালয়েশিয়ানরা আমাদের খুব একটা ভালো চোখে দেখে না, তারপরে যখন আপনাদের মতো মানুষগুলি এমন ঘটনাগুলি ঘটান তখন আমাদের রাস্তায় বের হইতে খুবই কষ্ট হয়। আমি সমস্ত মালয়েশিয়ার প্রবাসীর উদ্দেশ্যে একটা কথা বলতে চাই এখানে, যে আপনার বাড়িতে যদি এমন কেউ থাকে যে আপনার সন্দেহ হয় তিনি কোনো টেরোরিস্ট গ্রুপের সাথে জড়িত, অতি সত্বর 999-এ ফোন করবেন মালয়েশিয়ার পুলিশের কাছে, তাকে ধরিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করবেন। এমন কোনো ব্যক্তি যদি আপনার বাড়িতে থাকে যিনি
নেশা করে, যেমন আইস, গাঁজা, এই ধরনের নেশা যারা করে তাদেরকেও আপনি অতি সত্বর 999-এ ফোন করে ধরিয়ে দিবেন। কারণ আপনি নেশা করেন না, আপনার ঘরে অন্যজন নেশা করে, এবং আপনি টেরোরিস্ট না, কিন্তু আপনার সাথে একজন টেরোরিস্ট বাস করে। এমন এক সময় আসবে যখন এই টেরোরিস্ট কিংবা এই নেশাখোরের কারণে আপনিও জেলখানায় থাকবেন। ভালো থাকবেন, দেখা হবে নতুন কোনো ভিডিওতে, নতুন কোনো 36 warga Bangladesh ditahan terbabit gerakan militan bawah fahaman IS. Ya, 5 darinya sudah didakwa di mahkamah, 15 diusir dan baki 16 masih dalam siasatan lanjut berhubungan dengan pembabitan mereka dalam gerakan militan itu. Petaling Jaya, Polis menahan 36 warga Bangladesh terbabit gerakan militan radikal yang membawa masuk fahaman pelampau berasaskan ideologi IS ke Malaysia. Menteri Dalam Negeri yaitu Saifuddin Nasution Ismail berkata, hasil risiko dan tindakan bersepadu cawangan khas mendapati kumpulan itu menubuhkan sel pengerekrutan dalam kalangan komuniti mereka untuk mengindoktrinasi fahaman radikal. Menurutnya, kumpulan itu juga mengumpulkan dana untuk kegiatan keganasan dan berhasrat menjatuhkan kerajaan sah di Bangladesh. Susulan itu, dia berkata, polis melancarkan operasi mulai Selasa lalu melalui 3 fasa tangkapan di sekitar Selangor dan Johor. Dalam operasi tersebut, 5 orang diketahui pasti terlibat di bawah bab 6A Kanun Keseksaan dan telah didakwa di Mahkamah Seksyen Shah Alam dan Johor Bahru, katanya dalam kenyataan. Saifuddin berkata, 15 lagi diusir dan baki 16 masih dalam siasatan lanjut berhubungan dengan pembabitan mereka dalam gerakan militan itu. Tegasnya, Malaysia tidak akan menjadi tempat perlindungan dan medan anasir subversif untuk mana-mana gerakan ekstremis asing, ya. Tindakan yang diambil ini membuktikan kerajaan sangat serius dan tidak akan bertolak ansur terhadap elemen mana-mana dapat menjamin keselamatan negara. Kejayaan ini juga membuktikan kecekapan dan profesionalisme pasukan keselamatan negara, khususnya polis dalam memelihara kekayaan, keharmonian, dan ketentraman awam. Beliau kembali jaminan Kementerian Dalam Negeri akan terus memperkukuh keupayaan risiko dan meningkatkan penguatkuasaan serta bekerja sama dengan Badan Keselamatan Dalam dan Luar Negara untuk memastikan kekal Malaysia aman, stabil, serta bebas ancaman keganasan. Sebarang cuaan yang menjadikan pangkalan operasi militan atau pusat transit di Malaysia sebagai gerakan ekstremis akan ditangani dengan tindakan yang tegas, pantas, dan efektif. Jadi intinya begini teman-teman, sebanyak 36 warga negara Bangladesh ditangkap oleh otoritas Malaysia. Kenapa mereka ditangkap? Karena mereka diduga terlibat dalam jaringan militan radikal, ya, yang menyebarkan paham ekstremisme berlandaskan ideologi ISIS. Wih, kan ngeri gitu. Nah, menurut Menteri Dalam Negeri Malaysia, yaitu Saifuddin Nasution Ismail, kelompok tadi itu membentuk sel-sel rekrutmen di kalangan komunitas mereka. Kan ngeri itu, ya kan? Menyebarkan doktrin radikal, serta mengumpulkan dana untuk aksi-aksi terorisme. Lebih dari itu, mereka bahkan diduga merencanakan untuk menggulingkan pemerintahan sah di Bangladesh. Penangkapan dilakukan melalui operasi yang berlangsung dalam 3 tahap, ya, di wilayah Selangor dan Johor. Dari 36 tersangka tadi, 5 diantaranya telah ditetapkan sebagai terdakwa, ya, dan didakwa di Pengadilan Negeri Shah Alam dan Johor Bahru. Sementara itu yang 15 orang telah dideportasi dan sisanya yang 16 orang masih menjalani pemeriksaan mendalam. Saifuddin juga telah menegaskan bahwa Malaysia tidak akan menjadi tempat berlindung bagi unsur ekstremis asing, ya, dan tindakan ini mencerminkan keseriusan pemerintah dalam menjaga stabilitas serta keamanan nasional. Keberhasilan ini disebut sebagai bukti profesionalisme aparat keamanan, ya, khususnya kepolisian dalam menjaga ketertiban dan mencegah ancaman terhadap negara. Mantap, kasih tepuk tangan dulu.
Kementerian Dalam Negeri juga telah menegaskan akan terus memperkuat kemampuan intelijen serta bekerja sama dengan Badan Keamanan Domestik dan Internasional. Wih, keren ya. Pemerintah juga akan memastikan setiap upaya menjadikan Malaysia sebagai basis operasi militan akan ditindak secara tegas, cepat, dan efisien. Oke, teman-teman, sampai di sini hal-hal yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Selamat beraktivitas kembali dan see you next video.